أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا، فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يس يس يستبتونك, يستبتونك قل الله يُبْتِيكُمْ في الكلالة إن امرهم أهلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك فَإِنْ كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم مقصودنا لم يسأ المسيح Tidak sekali-kali enggan dan angkuh Dari menjadi hamba bagi Allah Demikian juga sikap malaikat Yang sentiasa berdamping dengan Allah Dan sesiapa yang enggan dan angkuh Daripada beribadat Menyembah dan memberhambakan diri kepada Allah Serta berlaku sombong takabur Maka Allah akan menghimpunkan mereka semua kepadanya Sesudah itu orang yang beriman Dan beramal salat Allah akan menyempurnakan bagi mereka Pahala balasan mereka Dan ia akan menambahkan lagi Limpah kurnianya kepada mereka Sebaliknya orang yang enggan beribadat kepada Allah Dan melakukan sombong takabur maka Allah akan menyiksa mereka dengan azab seksa yang tidak terperi sakitnya dan mereka pula tidak akan memperoleh selain daripada Allah sesiapa pun yang akan menjadi pelindung atau penolong bagi mereka wahai sekalian umat manusia sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti dari Tuhan kamu dan kami pula telah menurunkan kepada kamu Al-Quran sebagai cahaya yang menerangi segala apa jua yang membawa kejayaan di dunia ini dan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak. Oleh itu, orang-orang yang beriman kepada Allah dan berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran ini, maka Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmatnya yang khas, yaitu syurga dan lempah kurnianya yang tidak terkira dan Allah akan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus jalan agama Islam yang betul yang membawa kepadanya maka orang-orang Islam umatmu meminta fatwa kepada Muhammad Muhammad SAW mengenai masalah kalalah katakanlah Allah memberikan fatwa kepada kamu dalam perkara kalalah itu yaitu jika seorang mati yang tidak mempunyai anak dan ia mempunyai seorang saudara perempuan maka bagi saudara perempuan itu seperdua dari harta yang ditinggalkan oleh si mati dan ia pula dan ia pula saudara lelaki itu mewarisi semua harta yang saudara perempuannya jika saudara perempuannya tidak mempunyai anak kalau pula saudara perempuannya itu dua orang Maka keduanya mendapat dua per tiga dari harta yang ditinggalkan oleh si mati. Dan jika sekiranya mereka saudara-saudara itu ramai lelaki dan perempuan. Maka bahagian seorang lelaki menyamai bagi dua orang perempuan. Allah menerangkan hukum ini kepada kamu supaya kamu tidak sesat. Dan ingatlah Allah amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Bagian yang pertama daripada ayat ini menceritakan kebenaran Nabi Isa alaihi salam adalah seorang rasul dan hamba Allah yang taat kepada Allah walaupun orang Kristian lantik Nabi Isa ini Tuhan juga anak Tuhan keturunan Tuhan itu ajaran yang sesat Nabi Isa tidak begitu Nabi Isa adalah seorang hamba Allah yang taat kepada Allah yang patuh kepadanya tak mengaku dia anak Tuhan tak mengaku dia Tuhan itu semua ajaran mengaruk dalam agama Kristian yang anggap Isa ni anak Tuhan begitu juga malaikat yang mukarrabun malaikat dilantik oleh orang kafir jadi Tuhan syirik ada malaikat jadi Tuhan perang malaikat Tuhan rezeki Tuhan macam-macam ini kejayaan orang musyrikin itu semua mengaruh. Malaikat Muqarrabun adalah hamba-hamba Allah. Yang tidak engkar. Yang tidak sama, tidak takabur. La ya'asuna la amruhum wa yafa'aluna ma yu'marun. Mereka tak dihaga kepada Allah. Mereka buat apa saja Allah Ta'ala suruh. Hamba yang sangat taat kepada Allah. Bukannya Tuhan. Kepercayaan Isa Tuhan, Malaikat Tuhan adalah kepercayaan yang sesat wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasahsuruhum ilaihi jami'an dan sesiapa yang berlagak sombong daripada beribadat kepada Allah dan angkuh mereka semua akan dihimpun pada hari kiamat kelak semuanya akan disoal pada hari kiamat akan dibicarakan betul ke aku jadi tuhan betul ke mu tuhan akan dibicarakan dia mengutikan pada hari kiamat kelak itu semua adalah ajaran sesat. Akan tiba Allah Taala bicarakan semuanya. Fa ammal ladzina amanu wa amilu salihat maka adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh, amal yang baik. Fa yuwafihim ujurahum wa yaziduhum min fadlih. Allah Taala akan tunaikan pahala-pahala yang besar kepada mereka dan ditambah kelebihan kepada mereka. Orang yang beriman mengerjakan amal yang soleh Allah Ta'ala beri pahala Pahala tu pula berlipat kali ganda Sekurang-kurangnya Satu kebajikan Puluh kali ganda Ada yang tujuh ratus kali ganda Ada yang tak terhingga gandanya Dalam syurga pula Ma'ala aynun Wala uzunun sami'ad Wala khasra ada qalbi basar Barang yang tak pernah dilihat oleh mata Tak pernah didengar oleh telinga tak terlintah adalah hati manusia dalam syurga ni. Kita terlintah naik syurga begini, begini, begini. Lebih lagi. Tak tergambar. Tak mampu kita nak lihat dalam hati kita ni naik syurga. Yang terhambu pada hari ke mak kelak. وَأَمَّا الَّذِينَ سْتَنْكَبُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا dan ada pun orang-orang yang angkuh yang sombong terhadap Allah Ta'ala tak memperhambakan diri kepada Allah dalam kehidupan dunia ini tunduk sombong, tunduk terkabur macam iblis dan pengikut-pengikut iblis yang tunduk sombong, tunduk terkabur terhadap Allah Ta'ala lawan Allah Ta'ala buat hukum buat hukum sendiri, buat peraturan sendiri buat cara sendiri nak lawan cara Allah Ta'ala wa'azibuhum azaban alimah Maka Allah akan seksa mereka dengan azab yang sangat pedih Terima lah azab pada hari kiamat kelak Dan kubur pun terima dah Kadang-kadang atas dunia terima dah Walayiduna Walayiduna lahum min dunilah walan walanazira Mereka tidak boleh selain Allah Yang boleh memimpin dan boleh menolong mereka Tak ada yang tolong mereka Tak ada memimpin mereka Mereka yang lawan Allah Ta'ala tak dapat hidayah Tak dapat petunjuk dalam kehidupan dunia tak dapat petunjuk kehidupan akhirat lebih dahsyat lagi keadaannya tak dapat hidayah tak fikir benda baik duk nampak baik belakang jahat pun baik juga kalau tak dapat hidayah ayah penuh lah sebab itulah kita dia suruh ulang setiap-tiap rakaat semayang eh dina surat tunjukkanlah mustajim tunjukkan lakim jalan yang lurus setiap-tiap rukaan minta Tuhan Padahal kita tahu, dah kita betul dah Islam dah, mitok juga. Kerana jalan yang betul ni sangat mencabar. Sangat mencabar. Ada orang tu, ha, orang talis ilmunya banyak tentang Islam, tak dapat hidayah, tak masuk Islam, tak jadi apa. Ha, iblis bukan macam cerdik. Tengok syurga, tengok neraka. Tak beriman pada Allah Ta'ala, tak dapat hidayah, tak jadi apa. Yang pentingnya hidayah daripada Allah Ta'ala, ini sangat penting. Ya Yuhannas, Qadja'akum burhanu min rabbikum Wa anzanna ilaikum nuram wa Wahai seluruh manusia Telah datang keterangan daripada Tuhan kamu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yang disebut dalam kitab-kitab Ugama zaman dahulu kelahiran Nabi akhir zaman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Diberitahu oleh Nabi-Nabi zaman dahulu akan zahir Nabi akhir zaman Dan Nabi-Nabi ni -Nabi minta janji dengan pengikut-pengikut dia kalau kamu sempak dengan Nabi akhir zaman ni Kamu kena beriman kepada yang berdua dengan dia Kena ikut dia Kelahiran Nabi Muhammad adalah benar daripada Tuhan Dilantik Untuk seluruh manusia Di akhir zaman Seorang Rasul sahaja Wa anzalna ilaikum nuram mubina Dan kami turunkan kepada kamu cahaya yang Menerangkan yang menyatakan Al-Quranul Karim Quran adalah mu'jizah ilmu Mu'jizat yang menunjukkan ilmu yang betul Quran ni mu'jizat pada segala ilmu Ilmu agama, ilmu dunia, ilmu sains, ilmu teknologi Termasuk ilmu yang diharamkan Dia beritahu di Quran, ilmu sahih Diharamkan, Quran beritahu ha, Semua Quran adalah petunjuk pada ilmu Semua ilmu, ilmu akal Dan ilmu wahyu Semuanya Quran adalah petunjuk Sekiranya kita kaji dengan akal kita kita buat kajian dengan pengalaman kita bercanggah dengan Quran menandakan Quran betul kajian kita salah kena kaji balik fikir-fikir balik ha, banyak ada ahli sains yang mengkaji tentang bintang bulan cekuala di langit bercanggah dengan Quran hari ini dia pasti betul dengan Quran Quran betul kajian tak dapat, tak sapa Quran adalah benar, jawapan yang benar pada semua ilmu Fa ammal ladina amanu billahi wa bihi Fasidikulhum fi rahmatin min Wa fadlin wa yahdihim siratan Maka ada pun orang-orang yang beriman kepada Allah Berpegang dengan ajaran Allah dengan agama dia Maka Allah akan masukkan mereka dalam rahmatnya Lempah kurnianya yang tidak terhingga dia beri petunjuk ke jalan yang betul Kalau orang itu sungguh-sungguh Nak mencari kebenaran Beriman Nak cari kebenaran Wallazina jahadu fina Lanah dia nahum subulana Orang yang bersungguh Bersungguh-sungguh jalan kami Nak cari kebenaran Kami tunjukkan kepadanya jalan-jalan kami Bersungguh dengan belajarnya Bersungguh dengan mengajinya Bersungguh dengan fikirnya Bersungguh dengan tanya orangnya Bersungguh-sungguh nak cari kebenaran walaupun dia sesat akhir temu jalan yang betul akan terima Islam pada akhirnya akan jadi begitu ha? itu adalah kurnia Allah pada siapa yang dikehendaki seterusnya penutup surah An-Nisa diterangkan tentang pesaka wa yastabtunaka qulillahu yubtikum bil kalala yastabtunaka mereka minta petua daripada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qul la hujjatiikum fil kalalah. Allah Taala memberi hukum fatwa kepada kamu dalam perkara kalalah. Apa dia kalalah? Inni mar'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun wa laha nisfu ma Jika sekiranya seorang itu mati. Seorang itu mati tak ada anak. Dia mati anak tak ada, mandu. Tak ada. Walahu ukhtun. Ada seorang saudara perempuan dia. Ya? Seorang saudara perempuan. Padahal nisfu ma Maka bagi saudara perempuan itu separuh harta. Ini hukum saka. Ha, saudara perempuan boleh separuh harta. Kecuali kalau ada saudara lelaki, barulah semua harta kena bagi lagi puang. Kalau saudara perempuan saja separuh harta saja yang baki tu kalau ada waris lelaki yang boleh terima, terima kalau tak ada beri kepada Baitul Mal itu dia separuh ha wa huwa yarithuha illam yakul laha walad sekiranya dia tidak ada anak kalau dia ada anak maka boleh kanak habislah kalau ada anak puang ha? ada adik beradik puang ada anak puang separuh boleh anak puang Setahun lagi boleh kepada adik-adik perempuan Jadi begitu Kalau ada anak lelaki Boleh kepada lelaki perempuan ha, Maka saudara tak boleh lah Habis dia tu ha, Dia pergi situ Fa'inka anata senataini Palahumas tulusani mimma tarab Jika sekiranya Dua saudara perempuan Ada dua adik-adik perempuan Maka baginya Dua petiga bagi saudara perempuan yang dua, dua beradik tu dua per tiga dapat dua per tiga daripada pesaka satu per tiga lagi ah ha? tak ada siapa dia lah kecuali ada orang wa inkanum ikhwatan rijalan wa nisaan pada zakir mitul hazil um jika sekiranya mereka itu bersaudara lelaki dan perempuan ada lelaki ada puan ada ada lelaki ada ada perempuan maka semua pesaka itu bagi mereka bagi adik-adik lelaki, adik perempuan dan pembahagiannya lelaki sekali ganda pada orang perempuan lelaki sekali ganda pada perempuan itu hukum syaruk kita nak pakai hukum akar, itu lain ini hukum syaruk, hukum Allah Ta'ala mengapa Allah Ta'ala jadikan adik-adik uh, uh, orang lelaki ini sekali ganda pada orang perempuan kerana mengikut hukum Islam orang lelaki ini dia jaga adik-adik perempuan Dijaga di balik perempuan dia kalau mati suami tak ada suami ada anak yatim ada macam-macam, adik-adik dan lelaki lah yang jaga dia. Nah, sebab itulah hikmat mengapa orang lelaki sekali dengan dia bersaku. Masalah dia dak cara itu cerita lain. Itu cerita jahat dia. Islamnya begitu. Mengapa Islam tetap akan orang lelaki sekali dengan dia bersaku? Dia tetap akan, ha? kerana orang lelaki bertanggungjawab terhadap keluarga. Ha, sebab itu itu hikmahnya. Yubayyinullahu lakum am tadillu Allah Taala menerangkan kepada kamu. Supaya so, kamu jangan jadi sesat. Wallahu bi kulli syai'in alim. Allah Taala maha berku, maha mengetahui di atas tiap-tiap tiap sesuatu. Ha? Terdapat perdebatan antara Abu Hanifah dengan Al-Baqir. Al-Baqir ni imam mazhab Syiah. Dalam mazhab Syiah dia menolak qiyas. Menolak qiyas. Kita dalam ahli sunnah hukum syarak ialah ya Quran, hadis, ijma' ulama dan qiyas. Mazhab Syiah Quran, hadis, ahli baik diutamakan. Ah ha, kemudian qiyas tak ada. Qiyas tak ada. Ah ha, dia tolak qiyas. Walaupun qiyas tu ada perbandingan tu ada juga hak sudah ha, je masalah khiyahnya tak ada nas benda yang tak ada nas ha, contohnya dadah tak ada nas sandu tak ada nas ada sama Nabi nya agak buat benda kemur. Ha, sebab dia haramkan dia memabukkan bila sebab dia memabukkan semua memabukkan adalah haram dadah memabukkan haram mengkhayakan haram itu kias bila sebab sama maka kriahnya ialah diharamkan. Jadi mazhab Syiah dia membatalkan qiyas. Qiyas dia batalkan. Abu Hanifah pergi ke Madinah jumpa Al-Baqir. Mengada Al-Baqir Baqir, Ngada al -baqir ni imam mazhab Syiah ahli al-bait. Ha? Abu, Abu, Abu Hanifah menghormati Al-Baqir kerana alim mujtahid. ah ha? Al-Baqir kata mengapa mu tolak qiyas? Mu tolak qiyas? Amu tolak hadis riwayat Tokki aku Muhammad SAW Kau pakai kiyas ni pasal apa Patut pakai hadis sajalah Tak pakai kiyas Ah, ha? Bukan apa kata Tidak kami pakai juga hadis Bukan pakai kiyas semata-mata Saya nak tanya syekh Kata Abu pak? Nak tanya syekh Ah, ha? Mana lebih antara semayang Dengan puasa Al-Baqir kata, lebih semayang daripada puasa. Kami tak pakai kias. Kalau kami pakai kias, kalau orang puang dalam haid, dia tinggal semayang, kena khadur. Tinggal puasa tak payah khadur sebab semayang lebih abduh daripada puasa. Kami kena khadur juga puasa, orang puang. Semayang tak khadur kerana panjang dia. Ha, di ha, uh, semayang ni walaupun lebih berat mana kuat lelaki dengan perempuan mana kuat lelaki dengan perempuan lalu Al-Baqir kata kuat lelaki kuat lelaki berada perempuan kata Abu Hanifah dalam hukum pesaka kami letakkan orang lelaki dapat sekali ganda orang perempuan separuh pada lelaki kalau kami pakai kias, maka orang puan kena sekali ganda kerana dia lemah. Menandakan kami pakai ah, ha? pakai hukum. Tak salah hadis. Saya nak tanya lagi. Mana Najih antara air kecil dengan darah? Kata Al-Basir, Najih air kecil lagi. Pada darah. Kami pun mendapat, kalau orang perempuan, orang lelaki kecil, tak ayah mandi kalau hek main nipah kena mandi kalau kami pakai kerah kami akan kata tiap cak kali kecil kena mandi <laughs> lalu Al-Basir peluk Abu Hanifah cium kepala dia menghormati kepintaran dia dalam berdebat dalam ilmu ni ini, ini. masalah adalah bab pesaka kerana hikmat-hikmat yang dikandaki oleh Allah Ta'ala kata Abu Hanifah Abu Hanifah ni memanglah terkenal Soal yang pandai berdebat Kuno orang tanya dia wahai imam mengapa iblis dia seksa dengan neraka tidak iblis daripada api iblis daripada api macam mana neraka ni api api seksa api macam mana dia daripada api dok dia ambil gogok gogok air buat daripada tanah ha? dia tanya ni ni daripada apa daripada tanah Mu nak buat apa? Dia ambil kok pada kata sakit tau. Oh sakit, oh sakit, oh. Oh tanah, sakit juga <laughs> Ini kepintaran Abu Hanifah dalam berdebat. Berdebat. Dia Maha Nabi, terkenal dia seorang yang pintar menggunakan akal dalam perdebatan. Yang terkenal dalam perbahasan dia puak-puak yang tak percaya ada Tuhan. Tadi awak cerita kau buat dia tadi. Ha. Banyaklah cerita-cerita dia ni Sistem menolak hujah-hujah orang yang lawan Islam. Ini pintar. Ha, pandai dia. Ha? Berlaku perdebatan antara Hamad. Ha? Tok Guru dia Hamad bin Salman. Hamad bin Salman ni ialah Imam Ahli Sunnah. Di zaman dia guru pada Abu Hanifah. Abu Hanifah budak lagi. Masa dia budak lagi, dia dah cerdik. Masa dia budak lagi. Ha? Dia Hamad bin Salman ni berdebat dengan pupuk dahirin Orang yang tak, tak percaya adanya Tuhan. Tak percaya. Ha? Lalu apa dia jalan lagi masuk guru tengok, tengok dia nengung. <coughs> nengung pasal apa? Tok U nengung. Aku mimpi semalam. Mimpi apa? Mimpi aku masuk dalam kebun yang subur yang hijau. Subur kebun hijau tu. Hujan tu Babi seekor dia tu. Babi tu makan habis pokok kayu dari kebun tu, tinggal tunggu tinggal tunggu lepas tu daripada tunggu tu tu beri rimah sekol rimah takak habis tu mampu habis tu biar saya mimpi ni tu so, ha? saya amat kata saya pun kenapa kata takbir dia kebun ialah agama Islam kebun hijau ni agama Islam ha? kemudian pohon-pohon kayu tu ulama-ulama dia Babi tu nak lawan tok guru esok. Babi tu. Dia ya, makan habis. Makan habis pokok-pokok kayu lama lama mak dia tinggal tunggu, tunggu tok lah. Lepas tu rima tu bet tu saya dia. Ah <coughs> saya. Ah ha, rasa ha, so. biasa rasa so, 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 saya. Ini habun epoh yang terkenal dengan pinta. Ah ha, berdebar. Maka esok terjadilah perbasaan. antara Abu Hanifah dengan seorang ahli falsafah yang terkenal yang tak percaya adanya Tuhan. Ha. Lalu sudah semayang, semayang lagi ahli falsafah ni. Ha, pergi ke masjid. Berdebat. Apa apa naik-naik. Mana dia nak lawan? Apa ni apa pergi. Di depan. Dia teman tu dia pergi depan. Lalu orang yang nak berdebat ahli falsafah ni kata, ha, banyak ada orang yang ulama-ulama yang serban dia besar. Dengan baju luas. Kerana pakaian ulama ni serban besar. Belak, -belak negeri ni. Ha, dengan baju luas. Tanda ulama lah. Pakaian ulama. Khot. Pakaian ulama. Dia mesti pada pakaian dia. Ha, kalau berlawan dengan aku. Ha. Abang ni puan kata ilmu tak duduk dia serban besar. Ilmu tak duduk dengan baju luas. Ilmu Allah Ta'ala beri pada hati seseorang ha? Orang Muslim Allah Ta'ala beri hati seseorang ha? Kemudian Mana boleh Tuhan tu ada Mana ada atau tempat dia mana Tepat di mana Apa bahasanya Mu ada nyawa tak Ada nyawa Nyawa mu duduk kat mana Di kepala ke Di kaki ke tangan ke mana Tak tahu duduk kat mana tak tahu duduk kat mana nyawa. Ha? Ada juga benda ada kita tak tahu duduk kat mana, kat mana, kat mana. Doka mana ha? Lepas tu tanya lagi Tuhan ada buat apa sekarang? Dan ni Tuhan ada buat apa? Dia tanya apa Pak? Apa kata tak sedap Patutnya kan tanya duduk bawah Tukang jawab duduk atas kursi lah Jadi Orang yang berlamat ni pun turun bawah Apa naik duduk atas kursi Kerja Tuhan sekarang Mengakakkan aku duduk bawah ni atas kursi <laughs> Menurut kamu atas kursi duduk bawah Ha, itu kerja Tuhan sekarang. Akhirnya bubuk -bop dah hari ini kalau berdebat dengan Abu Hanifah. Memang terkenal. Dia terkenal dengan orang alim yang pandai berdebat. Pintar. Yang berhujud. Terutamanya puak yang falsafah yang tak percaya padanya Tuhan. Itu kelebihan Abu Hanifah. Ha, tapi dia ada mazhab. Dia ada mazhab Hanafi. Sebab kita tak boleh tolak mazhab-mazhab ni. Mazhab-mazhab ni ada istihad para ulama' walaupun dia lain sehingga Imam Syafi'i menghormati Abu Hanifah Abu Hanifah ni dulu, dulu pada Imam Syafi'i lagi ha? anak murid Abu Yusuf dan Muhammad bin Hasan al syaibani murid pada Abu Hanifah Imam Syafi'i belajar dengan Muhammad bin Hasan al syaibani ha? dia belajar dengan Muhammad bin Al-Shaibani murid pada Abu Hanifah dan bila Imam Syafi'i pergi ke Iraq, Imam Syafi'i semayang subuh, tak baca kunut, tak tujuk sahwi Orang tanya pasal apa? Ha, tidak akan ada mazhab syafi'i. Kalau tinggal kunuk kena sujud sawi. Ha, ihtiraman li Abi Hanifah. Siapa yang kata? Menghormati Imam Abu Hanifah. Aku hormat pandangan Abu Hanifah. Ha, dia mengikut-mengikut dia banyak sini. Maka aku pun ikutlah. Tak apa lah. Orang sini begitu. Aku tak ajar kunuk. Aku tak sujud sawi. dia tidak masuk dalam masalah mazhab ini imam-imam mazhab. Ha, kita kena sedar. Mereka berguru antara satu sama lain. Ha, antara sunni dengan syiah. Sunni dengan sunni. Syiah dengan syiah. Berguru. Tak balok. Yang baloknya learning. Yang tukar lagunya mereka tukar lagu. Kita ikut Amerika betul kita. Ini jadi punah. Wallahu'ala.